Dalam Aquascape basically kita ada dua lah. Satu low tech, satu high tech. Which mean low tech tu kita tak perlukan CO2. Jadi penggunaan pokok-pokoknya pun very low CO2 demanding. Together dengan lampu. Manakala high tech kita perlukan CO2 injection. Which pokok-pokok tu memang perlukan CO2 yang tinggi lah. Tapi dalam masa sama, kalau kata tak ada CO2, kita boleh alternate dengan carbon boost. Assalamualaikum. Hari ini kita di Aquascape Malaya Setiawangsa. Kak Nadihah akan memberikan kita sedikit tutorial macam mana kita nak set up low tech tank. Assalamualaikum. Terima kasih Fizi dan Aquaria Crew. Di Aquascape Malaya kita memang fokus dekat low tech and actually for beginner lah. Kat sini kita ada sediakan beginner low tech package. Apa yang what you see is what you get lah. Berharga 350. Tank size 40 x 25 x 25. And then kita bagi soil fluid stratum 3 liter dan ni bacteria habitat. Bacteria habitat ni berfungsi untuk perumah bakteria. Satu driftwood yang untuk hardscape dan juga batu. Tapi driftwood ni variable. Jadi masing-masing boleh dapat yang berlainan lah. Kami akan beri pada filter CF300 untuk air current flow yang cantik. Lepas tu lampu is a bacter starter bacteria daripada Aquascape Malaya, and ni anti chlorine. Termasuk dalam package ni adalah 11 jenis pokok yang ada di sini. Okey, Kak, mungkin orang di luar sana tidak faham apa tu low tech tank, high tech tank. So mungkin kita boleh terangkan sikit lah. Dalam Aquascape basically kita ada dua lah. Satu low tech, satu high tech. Low tech tu kita tak perlukan CO2. Pokok-pokoknya pun very low CO2 demanding. Together dengan lampu. Manakala high tech kita perlukan CO2 injection. Which pokok-pokok tu memang perlukan CO2 yang tinggi lah. Kalau kata tak ada CO2, kita boleh alternate dengan carbon boost. Carbon boost digunakan untuk alternate CO2 injection. Kita boleh pakai dia macam fertilizer lah. Dia dalam 2 kali seminggu dia ikut dia punya dosage. Macam tu. Apabila ada carbon boost ni atau CO2 injection, pokok lagi stable bila dah baru masuk dalam tank. Kalau tak nanti dia tak stable dan banyak akan melt lah macam tu. Tapi apa pun sebab kita basic pada low tech, so pokok-pokok yang kita pilihan kita adalah memang low tech. Untuk pertamanya kita guna bacter starter. Bacter starter ni adalah bakteria baik yang mana kita akan introduce dalam tank. Tank baru set up memang tak ada bakteria. Jadi bila kita introduce bakteria, air cepat matang. First of all, kita letak 5 cap, 5 tutup tudung. Maksudnya sekarang ni letak ni tanpa air dulu lah. Tak apa, tak ada tanpa air. Lepas tu kita akan masukkan bacteria habitat di bawah di bawah. Tapi bacteria habitat ni kadang-kadang dia berabuk, jadi kita suggestkan untuk basuh dan rinse balik lah. Okey, ni bacteria habitat yang sudah dibasuh, jadi kita boleh tuang lah dalam tangki kita. Lepas tu baru kita masukkan soil. Kami bagi 3. Kalau katakan you all nak skip lagi nak tinggi lagi ke, boleh tambah je additional lah. Kita buat ratakan ya. Alat yang akak pegang sendiri ni apa
nama dia Kak? Panggil shovel sebab dia untuk ratakan tanah. Dia terpulang lah dia. Pulang lah. Rendah ke nak tinggi? Ya, betul lah. Kalau kita nak tinggikanlah belakang ke lah. Belakang kan. Bagi saya, untuk buat hardscape ni, ambillah masa yang sebanyak mungkin supaya nampak dia punya macam mana nak letak dia supaya kita puas hati. Tak adalah nanti kita dah letak pokok semua cakap, tak cantik pula. Jadi nanti kan kena rescape balik. Nak rescape tu makan masa. Makan masa. Jadi saya cakap kalau untuk hardscape ni memang take time lah. Kena kita dah masuk soil, perumah bakteria tadi. Itu kita dah masuk hardscape dia. Okay. So, sekarang next step dia Kak? Kita boleh cucuk tanam, planted. First of all, kita basahkan dulu supaya senang tanah tu grip. Saya akan letakkan pokok dulu supaya kita nampak visualization. Kat mana pokok tu nak letak. Jadi nampaklah kat mana. Sekarang senang kita nak susun dia balik. Dan jangan lupa untuk spray pokok ni sebab pokok ni tak boleh kering lama dekat udara. Nanti dia akan layu. Sekarang ni saya bagi 11 jenis, 11 kuantiti. Tapi sebenarnya kuantiti tu dia lagi banyak pokok, kepadatan pokok dalam ni lagi bagus sebab bila soil ni ada nutrition. Bila nutrition ni dissolve dalam air, pokok-pokok ni perlu akan serap. Jadi nitrate akan kurang sikit lah. Ni Cryptocorin Wendy Green 2. Ni Cryptocorin Wendy Brown, Java, Microserum Protopus, Java Fern lah, on wood. This one Cirripteris telecarides untuk background. Winterlove, Microserum Protopus Winterlove. Dia ada jari kat sini. Repens ni adalah untuk karpet. Okay. Not to forget is moss lah. Moss yang kita boleh lekat-lekat kat sini. Itu boleh additional lah, nanti saya tunjukkan. Cara dia okey. Cara dia macam ni. Ni pokok. Dia kepit straight ni. Straight sampai hujung. Lepas tu kat sini kita nak cucuk sini kan. Sampai ke dalam dasar, buka sikit. Lepas tu lepaskan, jadi dia akan grip. Itu pasal soil at least kena tinggi lah. Kalau tak nanti letak air dia akan terapung. Saya cuba dah tu Kalau dia akan lebih ni kita buang sikit supaya nanti akar baru dia akan. Tak ada masalah buang akar. Tak ada. Sebab nanti ada pertumbuhan akar baru. Lagi bagus. Ada setengah aquascaper tu letak air dulu, kemudian baru dia plant pokok. Kemudian yang ni kita tengok, yang ni dry. Perbezaannya kalau bila letak air, kadang-kadang letak air banyak. Tapi masalahnya bila sebagai newbies soil ni akan keruh. Bila dia keruh payah kita nak nampak. Jadi bila dah
kacau sini nanti berkeruh-keruh. Payahlah. So dari segi visual dia nanti dia akan Kita kacau. Sebab kita tak nampak. Tapi kalau dah biasa, then bila air penuh pun kita nak tanam pokok lain, dia tanam je lah. Dah biasa kan. Boleh kita rapat-rapat je lah sebab kalau tak rapat nanti dia pertumbuhan dia lambat. Dan kita tanam ni lah background. Ini dekat air akar Nanti sebab setiap ruas stem plant dekat sini dia akan keluar akar. Dan kita tanam dia, jangan tanam macam pokok getah. Meaning kita tak nampak. Kita tanam jarak-jarak. Tapi bila dia dah membesar, kelakar. Jadi kita tanam rapat-rapat. Rapat lah, nanti nampak dah macam bushy lah. Yang ni anubias nanah. Anubias ni dia ada rhizome. Dia punya rhizome ni, dia tak boleh tanam dalam soil. Dia akan lemas. Jadi apa kita buat, kita akan glue lah dekat sini. Jadi dia akan macam bertenggek gitu. Dah lah, nanti akar dia akan berkembang lah. Kita glue sikit je. Tak ada masalah, dia tak akan mati. Glue khas ke ataupun? Memang glue Aquascape lah. Sikit je lah untuk akar tu. Dan dia cukup melekatnya. Ya, betul. Java fern tadi kita letak, kita boleh letak as a background, dan window love. Ini pun jenis pokok yang tak boleh duduk dalam soil. Kita ikat kat batu atau kayu lah. Since kalau ada kayu ni, nilai dia nampak lagi best kalau ada moss. Moss ni boleh add on lah. Ni ada beberapa moss, kita ada beberapa moss, plain moss, ini Christmas moss, Java moss, dengan boleh dapatkan kat sini lah. Vietnam moss pun kita ada. Plant. So next step, Nadihah akan letak lagi bacteria starter. Lagi 5 cap lah. Lagi 5 cap. Memang ni untuk boost bakteria lah. Jadi air cepat matang dan tak keruh. Dan kita akan isikan air, tinggalkan satu jari daripada atas. Kita gunakan bubble wrap supaya scaping kita tak lari. Dalam aquascaping, kita perlu ada kontras untuk jadikan lebih menarik. Maksudnya dalam segala hijau, at least ada warna merah. Ini adalah pokok Alternanthera reniforma lilacina. Jadi kita letak kat sini. Nanti bila dia dah grow, warna merah tu akan nampak kontras daripada warna hijau ni lah. Gunakan CF300. Okey. Lepas dah isi air ni, kita on filter. Bila kata filter baru, kita perlu letak air dalam dia. Sebab
dalam ni ada udara. Jadi kita Maksudnya letak air dulu dalam. letak air dalam dia, tutup dan kita on. Sampai dia nampak inflow dan outflow dia lah. Lepas tu kita on lampu lah. Lampu tak boleh lebih daripada 8 jam, meaning so adakan timer lah. Dan saya selalu suggest kalau customer macam kita bekerja, bila balik kerja petang ya Fizi, kita on pukul 4 petang, kita off pukul 12, meaning so nanti Fizi balik kerja tengok dia dah on. Lepas tu dah lepas dinner, bilik-bilik dia kejap nak buat apa ke, nak water change ke apa. Lepas tu pukul 12 Fizi tidur, dia pun tidur. Timer lah. Ni pakai timer dia lah. Pakai timer lah. Timer. Filter 24 hours lah. Water change rules dia 3-2-1. First week 3 kali 50%, 3 kali seminggu. Second week 2 kali seminggu 50%. 50% juga. Third week sekali seminggu dan seterus sekali seminggu lah 30% je. Dalam 2 minggu ni kita letak balik bakteria lepas kita water change. Tapi bila kata kita pakai air pipe ya Fizi, that's why kita sekali dalam package ni ni adalah anti-chlorine lah. Kita letak anti-chlorine dulu lepas water change, and then kita letak balik bacteria starter ni lah. Dalam 3 cap aja. 3 cap every water change. Habislah tutorial kita tadi Kak. Alhamdulillah. Semua dah letak soil, dah letak Pokok, dah letak lampu dan dah pasang dia punya filter. Boleh Kak cakap balik berapa package ni tadi, keseluruhan tadi? Package ni adalah berharga 350 sahaja, all in. Untuk dapatkan promo harga 350 ni, pergi dekat Facebook Aquascape Malaya ProShop page, like dan see it first. Ada promo code dekat situ dan WhatsApp atau PM kami dengan cepat. Kami boleh buat postage ke Semenanjung. Sampai di sini dulu kita punya tutorial pada hari ini. Semoga ia memberi manfaat pada penonton-penonton kita. Semoga kita berjumpa lagi dan jangan lupa subscribe kami dan like video-video kami dan share pada kawan-kawan yang lain. Sampai jumpa lagi. Terima kasih. Thank you.